Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala uh, Bersyukur kepada Allah SWT kita dapat bersama pada sesi ini untuk kita teruskan lagi sambungan kita berkaitan dengan uh, topik assalam iaitu jual beli secara tempahan kita membaca daripada kitab Fiqh Al-Manhaji Muka surat 51 Bismillahirrahmanirrahim qala al muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darain amin assalam huwa fil lughah aslaf pada bahasa salam dan salaf ini ialah makna yang sama aslaf ai at taqdim memberi makna mendahulukan kerana dalam proses tempahan tu kita mendahulukan bayaran maka penamaan salaf dan salam itu dengan, dengan maksud takdim iaitu mendahulukan. Adapun pada istilah akad salam ini ialah bai'u syai'in mausufin fi dhimmati salami aw salaf menjual sesuatu yang disifatkan yang mana benda perkara tersebut fi dhimmah dalam tanggungan dengan lafaz salam ataupun salaf maka kita lihat kepada takrif ini apa itu uh, tempahan tempahan itu kita jual berlaku jual beli yang mana barang tersebut disifatkan dan ditanggung oleh pihak penjual untuk menyerahkannya uh, menggunakan lafaz salam ataupun salaf wah huwa na'un buyu' ini salaf ini ataupun salam ini salah satu jenis jual beli Wa huwa mustafnan min bai'il ma'dum. Ini dikecualikan daripada hukum bai'il ma'dum, jual beli benda yang tidak ada. Uh, kenapa kalau ikut dari segi kaedah ataupun uh, asasnya, kita tidak dibenarkan menjual benda yang belum ada. Tetapi syarak melihat kepada hajat dibenarkan uh, akad salam. Uh, salam walaupun barang itu belum ada, kita nak tempah satu benda kan barang itu belum ada tetapi syariat membenarkannya kerana hajat manusia kepada kepada akad salam ini okey masyru'iyyatuhu pensyariatan dia qulna inna aqdas salam mustathnan min bay'il ma'dum akad salam ini dikecualikan daripada pengharaman bay'il ma'dum wa qad alimna annahu la yasihu bay'il ma'dum dan telah kita ketahui bahawa tidak sah menjual benda yang tidak ada. Wa inna mastus niya as-salamu min dhalika lihajatin nasi ila mithli hadhal aqdi. Tetapi dikecualikan salam daripada pengharaman itu kerana ada hajat manusia kepada seumpama akad ini. Rawa Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhu ma anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qadima al-Madinah. Nabi datang ke Madinah wahum yuslifuna fi thimari as-sanata wa dan orang Madinah ni mereka biasa melakukan tempahan menempah as-thimar as-thimar ni buah-buahan yang galib pada ketika itu ialah pohon tamar lah pokok tamar maka mereka dah tempah awal-awal uh, buah tamar itu sebelum dia dia sampai masanya mereka dah bayar dulu uh, Selama setahun dan juga dua tahun. Kadang-kadang ditempah untuk tahun ni ataupun untuk dua tahun. Maka Rasulullah SAW dia tidak menghalangkan tidak mengharamkan muamalah itu tapi baginda meletakkan dawabit dia. Apa kriteria, apa ciri untuk menjadikan jual beli tersebut ataupun salam tersebut menepati syariat. Rasulullah berkata, "Man aslafa falyuslif fi kailin ma'lum wa waznin ma'lum ila ajalin ma'lum." siapa yang melakukan salam, maka hendaklah pada kail sukatan tertentu dan timbangan tertentu sehingga tempoh tertentu. Mesti ditentukan berapa banyak Barang yang ditempoh itu Timbangannya, sukatannya Lama mana tempoh untuk penyerahan itu okay. Itu dalil ini hafal ya Berkaitan dengan uh, sabda Nabi itu Kita hafal lah kerana itu mudah saja Dan juga ada hadis seterusnya Abdul Rahman bin abzah ni saya tinggalkan Kerana uh, dalil yang pertama tadi Kita dah memada untuk menunjukkan bahawa Persyariatan salam ini berlaku dan diikrar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey. Kita masuk kepada hikmatut tasyri'i, hikmat pensyariatan salam ini. Asharuna an al fi salami mashru'. Kita telah isyaratkan dahulu bahawa kias. Kias dengan maksud asal kaedah bahawa salam ini tidak masyruq, tidak disyariatkan. Kenapa? bai'ul ma'lum kerana dia itu jual beli benda yang tidak ada kita nak beli benda yang belum ada. Uh, wa ma laisa indal isan dan sesuatu yang masih belum ada pada seseorang. In wa inna ma syuri'a li hajati an-nas ilaih. Tetapi kenapa dibenarkan di i'tiraf juga akad salam ni kerana ada hajat. Hajati an-nas ilaih. Wa hadhihi al-hajatu tadhharu fi anna ashab as-sana'ati wal a'mal Contoh dia bagi. Hajat ini contoh akan zahir pada ashabis Sina'ati wa'l-A'mal. Orang yang mempunyai uh, Sina'ah. Uh, apa nama ni? Dia ada perusahaan. Uh, Sina'ah ni perusahaan. Wa'l-A'mal. Dan dia ada buat satu pekerjaan. Wa'kathalika ashabul aradi wa'l-asjar. Begitulah juga orang yang mempunyai tanah dan juga pokok-pokok. Kafiran ma yahtajuna ilal mal Kerap kali mereka berhajat kepada duit perajak kepada modal min ajli ta'mini silail awaliyati untuk menjamin adanya barang prima Sila' awaliyah ni barang uh, barang uh, kita kata barang uh, barang pertama uh, ada istilahnya Ziad eh? saya belum, belum datang istilah tu uh, barang mentah ayuh Silat al-awwaliyah ni barang mentah. Kadang-kadang mereka ada perusahaan, ada tanah dan ada ni mereka perlu kepada barang primer, prima. Ah ha, kalau contohnya seperti barang mentah ataupun barang-barang lain, baja kalau tanah pokoknya bajanya perlu pada anak benih. Ah ha, itu asilah as al-awwaliyah. Barang-barang peringkat pertama, barang primer, prima tajatihim. Bagi uh, untuk menghasilkan muntajat, menghasilkan barang mereka. Muntajat ini barang-barang hasilan mereka. Au tahyi'ata. Ah, au alat untuk mempersiapkan alat-alat wal adawat perkakas-perkakas lima sani'ihim untuk kilang-kilang mereka kadang-kadang perlu kepada uh, jentera, perlu kepada mesin, maka perlu mereka pada modal untuk menyiapkan barang-barang tersebut untuk mereka menjalankan operasi, wa kadzalika az-zurra begitulah juga orang yang bercucuk tanam ruba mahtaju lil, lil mal kali mungkin mereka berhajat kepada duit min من... ni ajli ni eh? min ajli ha nah, bukan rah min ajli riayati arwadihim tujuan untuk menjaga tanah-tanah wa hifzi wa hifzi basatinih dan untuk memelihara kebun-kebun mereka wa qad la yajidu haula almal ladamal yumkinu an yuqaddimahu lahum qardan dan boleh jadi mereka tidak mendapatkan duit daripada orang yang boleh memberi kepada mereka hutang nak minta dengan orang, orang hutang boleh jadi tak ada orang tak ada orang nak bayar nak beri kepada mereka hutang ha, mereka perlukan bantuan duit dulu tak ada orang nak beri bantuan pinjaman wa la yardha bi kadang-kadang ada tapi orang tak mau orang tak mau kata saya nak tak mau bagi hutang maka Fayassara lahum asyara'u Maka syariat memudahkan bagi mereka An yas, yastalifu Bahawa mereka Yastalifu hadhal mal Mereka meminjam secara salah Mereka mendahulukan harta ini Ala asasian Yukaddimu badalahu badalahu ha, uh, Dengan bahawa mereka akan men, uh, Apa nama ni Memberi kan bayaran balik itu badalnya gantinya muntajatihim iaitu hasil-hasil mereka min zar'in daripada tanaman au samarin atau buah-buahan au silain ataupun barang-barang keperluan barang-barang yang telah di, dihasilkan wa dan seumpamanya jadi rasanya kita faham ya proses salam ni apa kerana uh, hikmatnya apa kerana ada orang yang Uh, dia nak buat perusahaan nak men menghasilkan sesuatu tapi memerlukan kepada duit dan mereka perlu kepada modal mereka si tak ada modal maka dengan adanya akad salam ini maka pihak yang akan uh, nak nak kepada suatu bahan ataupun barang tersebut dia akan membayar dahulu bayaran inilah yang akan digunakan oleh pihak pengeluar nanti untuk segala kerja-kerja seumpama mesin-mesin ataupun menyiapkan tanah ataupun pokok-pokok membaja serta uh, menjaga -me -me pokok tersebut yang akhirnya akan diserahkan uh, bayarannya nanti ataupun uh, hasilnya nanti kepada pihak yang memberi atau membeli secara salam uh, itu pada satu pihak wakazatujar Alladhi yarghabuna bitamini silai wa badai'i begitulah juga peniaga-peniaga yang ingin menjamin badai juga badai ni barang-barang lain right? barang-barang fi ha? waqtil <truhullalla> munasib pada waktu yang munasabah wa qad la yajiduna man yabi'uhum dhalik fi hinihi boleh jadi mereka tak akan jumpa orang yang mampu menjual barang tersebut pada ketika yang dihendak pada ketika waktu yang dikenaki. Wa yakunul mal mutawaf mutawafiran. Tapi duit itu ada. Mereka ada duit tapi barang orang. Orang tu tidak ada. Barang orang yang nak jual tu tak ada. Fayassarallahumus syara'u maka syara' memberi kemudahan I uh, yuslifu bahawa mereka membayar secara uh, apa ni uh, membayar terlebih dahulu hadal mal fil bada'i illati yargabun pada barang-barang yang mereka ingin ha ni pada pihak yang satu lagi pula kita tengok orang yang inginkan barang-barang contohnya peniaga-peniaga diperlukan barangan pada masa uh, barangan tersebut perlu ada pada ketika yang mereka nak tapi kalau mereka belum menjamin bahawa barang itu ada boleh jadi pada waktu yang dikehendaki nanti barang itu tak ada walaupun mereka ada duit tapi orang nak jual barang tersebut tidak ada maka mereka-mereka membuat perjanjian dengan pihak pengeluar ini mereka bayar terlebih dahulu duit tersebut dan dengan jaminan bahawa pada masa yang akan ditetapkan nanti pihak pengeluar nanti akan datang dan berikan barang sebagaimana yang mereka mereka janji dan sifatkan dalam akad tersebut. Ha, itu proses salam ini, kedua-dua belah pihak ini me, ada faedah. Sama ada di pihak pengeluar, pengusaha ataupun daripada pihak uh, penjual yang nak mendapatkan barangan tersebut ataupun beli, kita katakan. Okay. Wahakadha najidu anna tashri' as-salam haqqa masaliha iddati. Begitulah kita dapati pensyariatan salam ini merealisasikan banyak masalah. Ha, jadi, Secara umumnya kita dapat faham apa hikmatnya. Kita masuk pada arkanuhu wa syurutuhu. Rukun-rukun salam serta syaratnya. Arkanu akdis salam arba'ah. Rukun akad salam ada empat. Al-Qidani. Dua orang yang berakad. Wasirotun sirah wa raksumalis salam. rasul ma salam. Raksul ma salam nakna ialah uh, bayaran tempahan. Ha, dia panggil salam. Ha, ingat dia punya uh, istilah tu kerana dalam bab mudharabah nanti musyarakah ada satu istilah lagi raksumal itu memberi makna modal tapi dalam masalah salam ni raksumal salam ialah bayaran salam bayaran tempahan yang kita dahulukan itu wal -fih. muslim fi muslim fi ni barang yang kita tempah wal kulli minha syurut ha, jadi setiap satu tu dia ada syarat sebagaimana yang kita sebut rukun-rukun ni di bawah rukun itu dibincangkan syarat-syarat bagi rukun tersebut okey Terus pada rukun pertama. al aqidan dua orang yang berakad. Huma al-mushtari alladhi yuslifu malahu muqabila sil'ah allati yarghabu biha wa yusamma muslim. Okey, Mushtari, pembeli yang yuslifu, yang mendahulukan mereka yang berakal, mereka yang berakal, mereka yang berakal, mereka yang allati yarghabu fihi yang dia ingin padanya. Mushtari ni pihak ini dia nama muslim eh muslim pihak yang melakukan salam pihak penempah orang yang tempah itu wal ba'i allazi yastaslifu al mala al ba'i ialah penjual yang menerima duit ha li yuqaddima asilata bi muqabilihi untuk dia nanti berikan silah barang sebagai sebagai balasannya. Jadi duit itu daripada Muslim beri kepada baik penjual penjual tu beri silah barang yang ditempah. Maka dinamakan baik ini Muslim ilai. Ha, istilah dia Muslim ilai. Tu jangan bertukar. Siapa Muslim, siapa Muslim ilaihi. Wajustaratu wa yushtaratu fiha syarat ya Wa yushtaratu feehima ma yushtaratu fil ba'i'i wal mushtari disyaratkan pada mereka berdua muslim dan muslim ilaihi apa yang disyaratkan pada ba'i' dan mushtari syarat sama masa perbincangan kita tentang akad buyuk ha, tentang baik maka sama sajalah ha, apa dia minal akli syarat dia ad berakal bulu bali wal ikhtiyar dan ikhtiar cuma satu satu saja yang tidak disyaratkan di sini wa yustathna syartul basar dikecualikan syarat basar penglihatan fa innal a'ma yasihu assalamu minhu orang yang buta sah dia jual beli secara salam Bainama la yasihu bai'uhu kama alimna. Namun, sebagaimana kita tahu, tidak sah jual beli orang yang uh, a'ma, orang buta, akad jual beli yang tidak sah. Tapi, salam dia sah. Kenapa? Apa bezanya? Nah, ini perbezaan yang kita kena kena perhati ni. Li'annal bai'a yushtaratu fihi ru'yatul mabi' kerana jual beli itu disyaratkan melihat barang. Minal muta'akidain. Wa fissalami al-mabi'u mausufun fi zimmah. Adapun pada mabik. Mabik pada salam. Jual-beli secara tempah. Uh, mabik itu. Barang ni boleh. Mausuf fizimah. Itu disifatkan. Dalam tanggungan orang itu. Benda itu boleh diketahui dengan cara disifatkan. Diperihalkan dia. Maka. Kalau perihal itu. Pada, uh, menepati. Maka itu dah memadai. Tidak perlu kepada penglihatan. Sebab itu. Uh, tidak disyaratkan. Bagi muta'akidah yang sini. Ialah al-basar. Okay, rukun kedua. Asirah. As Wahyia ijab wal kabul iaitu ijab kabul. Kaya aku lah sahibul mal seperti berkata sahibul mal aslaf tuka atau aslam tuka. Hadhih uh, alfa dinar se seribu dinar ini fi alfi thaubin pada sebagai uh, asaya salam tempoh kamu dengan tempoh kepada kamu seribu dinar ini untuk fi alfi thaubin untuk mendapatkan seribu kain sifatuhu Tuhan sifatnya bagi an contohnya fa contohnya, muslim ilai maka penjual berkata Muslim ilai kata qabiltu tu aw as i, uh, istaf istas laftu uh, istaf istas laftu aw istas lam tu istas lam. Ah, ha, dia jawab macam tu. Wa nah wa nahu dhalik. Dan seumpamanya. Wa yushtaratu fihima dan disyaratkan pada sirah itu ma yushtaratu fi sirah fil baik. Ha, sama juga. Pada masalah sirah, apa yang disyaratkan pada sirah pada bak jual beli dalam bak Uh, ha, salam pun sama apa dia syaratnya minitti hadil majlis mesti majlis yang sama wa muwafaqatil ijabil qabul Ijab dan Qabul tu mesti sama bertepatan. Ha, beli sepuluh seribu seribu dina dengan seribu kain. Jangan kata ah uh, hak ni kata 1000 dina 1000 kain saya nak tu tiba-tiba 1000 lima 500 kain saja ha, mesti ijab dan qabul muwafaq ha uh, muaf mesti bertepatan ah ha, cuma ada tambahan ini, ini syarat tambahannya wa yudafu ila ma sabaqa antakuna sighatu bilafzi assalami. Cumanya pada salam ini disyaratkan salam sirah tersebut dengan lafaz salam ataupun salaf. Fala tasihu bi ghairihi tidak sah menggunakan lafaz lain. Wa, yang kedua, ini syarat tambahan. Pertama ya, eh? yang kedua. Yushtaratu khulu khulu an khiyari syarti Disyaratkan mesti sunyi akad itu daripada khiyar syarat akad itu jangan diletakkan khiyar syarat. Ay ayakuna al-akdu batan. Akad itu mesti putus. Mesti confirm. Tak boleh buat khiyar syarat. Kenapa? Lianna khiyar syarti syuri'a istithna'an fi akdil bay'in mutlaq. Kerana khiyar syarat ini disyariatkan atas dasar pengecualian pada akad jual beli secara mutlaq. Falayuqasu alal bay'i ghairuhu. Maka tidak dikiaskan di atas jual beli itu selain pada jual beli. Maka bila begitu faya baqa syartul khiyar fihi aslun man'i maka kekal lah syarat khiyar itu menjadi kekal pada hukum larangan asal larangan dia. Ha, jadi asal jual beli ni uh, khiyar syarat ini satu keistimewaan hak yang diberi menyalahi kepada kaedah asal kerana ada masalah, ada pengecualian. Itu pada jual beli yang biasa. Ada maka bila jual selain daripada jual beli seperti salam sini maka tidak boleh. Ha, ia kekal pada hukum asal iaitu tidak dibenarkan uh, apa ni khiyar. Okey. Yang seterusnya disyaratkan wa kadza yushtaratu fis salam taslimu ra'sil mal mesti diserahkan raksil mal fi, fi, majlisil akdi Diserahkan raksil mal iaitu uh, harga tempahan itu fi majlisil akdi pada majlis akad. Kama sata'lam sebagaimana kamu akan nanti tahu. Wa khiyaru syarti fil akdi yang na'u. Yang na'u. Okey sini bukan syarat ini. Ini menceritakan pada syarat nanti. Syarat nanti pada uh, al-muslam fih barang itu. Ha, jadi kalau ikutnya kita tak perlu letak tiga lah di sini eh tak perlu letak tiga dia masih penerangan kepada yang ni masih penerangan kepada syarat uh, jangan diletakkan khia syarat pada akad pada akad salam okey apa sebabnya sebab yang kedua ini nak membincangkan tentang ini maka dia kata uh, sebagaimana disyaratkan pada salam taslim ra'sil mal fil majlis hendaklah diserahkan bayaran tempahan dalam majlis seperti mana lagi kamu akan tahu? Wa khiyaru syarti fi agdi dan khiyar syarat dalam akad yang na'u tahak kukadhani. Okay. Jadi, bila kita letak khiyar syarat dalam akad salam, apa yang berlaku? Yang berlakunya, sekarang ni, kita telah membuat penangguhan. Sebab khiyar syarat ni seakan-akan, uh, muamalah itu tawakuf, terhenti. Uh, barang itu terhenti menjadi pemilikan atau duit itu terhenti menjadi uh, bayaran kepada tu maka antara syarat salam mesti duit diserah. dalam akad bila ada khiyar syarat dalam akad ini menyebabkan duit itu tergantung tidak dikira serahan yang putus lagi maka itu yang mencacatkan uh, salam dalam dalam syariat ataupun dalam fiqh ni kerana itulah tidak boleh diletak khiyar khiyar syarat Ha, mampu, boleh faham ya? Kalau tak boleh faham, kita akan masuk dalam perbincangan nanti. Ini berkaitan ni, secara umumnya, saya ulang balik. Kenapa tidak boleh diletakkan khiyar syarat? Ha, kita nak terangkan perenggan ini. Ha, perenggan ini. Kenapa tidak boleh diletakkan khiyar syarat dalam akad salam? Kerana akad salam ini, antara syarat akad salam mesti diserahkan modal dan akad. Okey. Modal mesti diserah dan diterima oleh pihak muslim ilaih, pihak yang menerima tempahan. Bila kita dalam akad meletakkan khiyar syarat, apa tugas khiyar syarat? Tugas khiyar syaratnya ialah untuk memberhentikan, menahan terlebih dulu perpindahan sama ada barang atau duit. Sekarang ni bila ada khiyar syarat, seakan duit itu belum diserahkan kepada muslim ilahi. Maka kerana itu khiyar syarat tidak boleh diletakkan dalam dalam akad. Akad salam ya. "Lianna syartal khiyar yamna'u thubutan min" kerana syarat khiyar akan menghalang persabitan milik lil muslim ilaih bagi orang yang dia kita beri uh, orang yang kita tempah daripadanya pihak yang menerima tempahan tu fisaman terhalang daripada menerima duit fayakunu qabduhu surata maka qabd dia penerimaan itu hanya penerimaan pada pada surah pada rupa saja hakikatnya masih belum berpindah milik ويؤدي ذلك al افتراق العقدين قبل تمام العقد Dan membawa kepada bercerai ni orang berakad sebelum sempurna akad wazalika ha, la yajuz maka itu tidak dibenarkan fayakunul aqdul ladhi syurita fihi al khiyar batilan maka jadilah akad yang disyaratkan padanya khiyar iaitu akad salam ini menjadi batil okey jelas seterusnya kita masuk Uh, Adapun khiyah majlis, ha, khiyah majlis itu sabitlah. Ha, dalam akad salam bolehlah, sebab itu khiyah majlis itu tidak ada apa-apa uh, pun, cuma sempanjang majlis tersebut saja kalau kita nak batalkan, boleh dibatalkan. Rukun yang ketiga ialah Rok Sulmal. Ha, Rok Sulmal, kita akan uh, sambung kepada sesi video seterusnya.